真的不，不是你，他妈要来的，好了好了，我们还要来吗你？喂，真的不 ，program 还还没过来要来吗你？我卡完，那不能读会不能不开个，要不要开个开哟？我们他不 last 你偷黑啊，不能吃，要会动哦。你过来啊，那我来，我偷动，我不来，你得。Sungai Tokyo yang betul. Jadi yang tema bumbu buah hidau hidau. Yang bawa siapa tema bumbu orang kan? Kapan kita sih mulai? Sebab lebih banyak mungkin yang kita ni. Bisa kita ni awan sekolah mana ni? Busu berlay mana ring layak ke ba? Busu berlay ni ring layak ke ba? Awan yang mana? Oh, mui yang nak kaple? Busu berlay kaple? Ba sekolah jadi rasuhi sama juri. Aus, kembali ya. Ketani busun awal saya kurau. Salah tidak. Tapi bos jadi si tongkong kelai. Hai sape mau? Perasaan awal. Ada yang jang? Oh keren. Eh, emang habis si ketan awal. Wah keren kata tamu. Wah keren dia. Baru yang utama nanti. Kita nak hitung, kesi yang hitung. Sekarang tahu, bayar hawa sahaja, nafas sahaja. Awan senam layu. Awan yau layu. Eh, orang kena, tini boh. Tini tini kena kena, jalan layu tanggo. Hai nanti. Tini bukan naik, kena bukan naik. Bapak, foto gorong nih deh bapak. Oke bapak. Ses, tes klien lagi kan? Toto kau yang mana? Emak lay, erasan suya awan, emak lay, mesin cuma awan. Ba, cuma ni. Klien cuma kah? Selai cina kal, lawan cuma ni. Selai belu semua tu yang cina. Cina ni bersu siwa. Tui, cini lumbung. Buka. Ha. Air panas tu, mungkin. Bau panas tu. Video box ledo, cawu cawu. Kamu nak kah pun saya hendak naik, kamu tu nak kah pun saya hendak naik, asal saya pernah. Nama siapa? Musim musim yang kelai di mana kelai ya? Ada rasa nama siapa sih kelai nak? Baik, apa rasa nama siapa? Mereka kok? Kak. Nanti? Kak. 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 K
aja pilih.